Assalamualaikum dan salam sorakku sayang bersama saya untuk perkembangan negeri. Ketua Menteri Datuk Parti Tinggi Abang Zuhari Tun Abang Haji Openg meluangkan masa bersama Ahli Parlimen Gabungan Parti Sarawak GPS sempena persidangan Parlimen yang akan diadakan pada 13 Julai ini. Menurut kenyataan yang dikeluarkan oleh Pejabat Ketua Menteri, perjumpaan tersebut bertujuan untuk mengemaskini beberapa isu penting yang berkaitan negeri Sarawak. Isu-isu penting tersebut akan dibawa dan dibahaskan dalam Parlimen semasa tempoh persidangan yang bermula 13 Julai hingga 27 Ogos 2020. Setelah selesai taklimat, Datuk Parti Tinggi Abang Zuhari telah memotong kek sempena sambutan Hari Sarawak yang akan diraikan pada 20 Julai ini. Projek pembangunan sekolah daif di Sarawak yang menggunakan peruntukan khas berjumlah RM1 bilion menerusi rundingan di antara Kerajaan Pusat dengan Kerajaan Sarawak kini sedang berjalan dengan lancar. Timbalan Menteri Kewangan II, Mohamad Saha Abdullah berkata, setakat ini terdapat 41 buah sekolah daif di seluruh Sarawak sudah dalam proses pembinaan. Manakala sebanyak 52 buah sekolah lagi disenaraikan dalam fasa kedua. Sementara itu, Mohamad Saha memberitahu, Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak telah memberi komitmen untuk mempercepatkan proses pembaikan sekolah-sekolah daif di negeri ini. Penganjuran program Jelajah Belia Sarawak 2020 oleh Kementerian Belia dan Sukan Sarawak kini disambung semula dan ia diadakan dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan menurut Menteri Belia dan Sukan Datuk Abdul Kadir Rahman Hamzah. Katanya program ini telah ditunda untuk beberapa bulan akibat pandemik COVID-19 dan demi mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang bermula pada 18 Mac lalu, namun ianya kini dianjur semula dengan mengikut SOP yang telah dikeluarkan oleh Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS. Tambah beliau lagi, program ini juga bertujuan untuk menggalak penglibatan golongan belia dan persatuan belia untuk terlibat dalam aktiviti sihat serta memberi peluang kepada mereka yang untuk menunjukkan bakat dan potensi mereka. Sekian itu sahaja pada masa ini. Teruskan siaran anda bersama tvsarawak.com. Saya Darul Nizar. Salam Sarawak aku sayang.